Okay, so untuk hari ini okay, saya diletakkan dekat dalam sheet yang baru dalam link tu. Okay, so dekat dalam cikgu baru tu ada dokumen yang perlu kelas dihantar kepada saya. Okay, hantar di mana? Dekat dalam link tu lah. Cuba open link tu boleh tak? Buat view ada folder. Boleh buka kan? Okay, so ini antara senarai dokumen yang perlu awak hantar lah, yang perlu ada dekat dalam link tersebut. Okay, tujuannya untuk apa? Okay, saya nak semak, saya nak marking. Untuk documentation saya perlu ada sekopi simpanan, dan untuk pemakaian bagi awak punya markah PD, Continuous Assessment awak. So untuk mini project semua sekali ni adalah 40% daripada 100% lah. So apa dokumen perlu ada? Yang pertama, saya perlu tengok awak punya paperwork yang dah complete, yang dah dibaiki. Okay, kemudian yang kedua, laporan. Okay, boleh report ni. Saya tak nak awak asing-asingkan mengikut aktiviti tu. Saya nak awak gabungkan, membayangkan semua. Okey, masukkan soal selidik punya analisis di dalam report awak. Okey, formatnya, format ada kan, saya ada bagi contoh dalam link yang nota tu, ada contoh situ format dia. Alright, kemudian dalam dalam folder tu juga masukkan semua poster. Okey, berapa poster yang awak dapat? Poster pertandingan, poster webinar dan poster keseluruhan. Kemudian masukkan sijil pertandingan. Okey, masukkan satu untuk template yang kosong. Bagi kat saya sekarang lah. Bagi kat saya sekarang, saya isikan ruangan yang patut saya isi. Kemudian nanti awak masukkan nama untuk semua jawatan kuasa dan semua pemenang MJK yang terlibat dan peserta kan. Awak juga ada bagi sijil peserta untuk webinar bagi kelas B. Betul tak? Okey, nanti awak buatlah guna Excel tu. Okey, awak bagi insert sahaja. So, letak dalam folder, bagi dekat kelas P. Okay, make sure PDF ya. Okay, kemudian untuk pertandingan pun sama, CJ pertandingan sama, CJ webinar pun sama. Then the last documentation yang perlu ada adalah soal selidik yang raw data. Saya nak raw data. Okay, yang report. Okey, bermaksudnya adalah ni dia pun awak punya soalan. Okay. Dan juga awak punya
hitam dalam sheet lah. Yang tadi, tapi dia punya analisis untuk soal selidik ni awak masukkan dalam report. Okey, laporan ni tak komplit lah. Mula semua dalam laporan ni konten dia awak dah sedia maklumkan. Sedia maklum, masukkan semua sekali dokumen-dokumen lain. Surat ke apa lagi? Wait. Okay, apa saja dokumen tambahan yang lain eh. So supaya apa? Senang, okay, untuk menjadi rujukan bagi okay, sekiranya lepas ni awak perlu merujuk macam mana nak buat surat ke, macam mana nak buat paperwork ke, macam mana nak buat report. So after this awak boleh refer balik folder yang ini untuk another subject ataupun untuk lepas-lepas ni ke. Okay, so simpan lah, untuk simpan lah. Dan juga of course lah untuk dokumentasi dan sebagainya. Right. So ada masalah tak? Okay, so yeah, saya. Okay, so macam ni. Semua dokumen yang saya senaraikan ni perlu masuk di dalam Google Drive. Okey. Untuk laporan, masukkan analisis. Analisis daripada usaha selidik. Okey, raw data dia iaitu Google Form. Soalan-soalan selidik. Google Form dan juga dia punya sheet dan mentah-mentah ni masuk juga. Okay, apa lagi dia kemudian? Ni kan? Pendaftaran kan? Everything masuk ke dalam. Apa lagi tak? Faham tak? Melvin okay? Clear? Or. Bagi semua sekali. Bagi apa tu? Formnya esok. Senang untuk awak okay, merujuk semula selepas ini. Okay. Alright. Ada soalan lain tak? Okay, so saya nak okay, saya bagi masa awak untuk siapkan dalam waktu kelas. Okay, sampai pukul 11 boleh? Report actually report dah set ke belum? Dah kan, dah submit terus, saya nak tengok terus. So by today saya semak okay, and then nanti boleh baiki lah sekiranya ada pembetulan. Okay, saya bagi masa untuk awak go balik. So today pukul 9 pagi saya nak complete, sempat ke? Sempat CJ okey. Siapa yang in charge untuk CJ? Puan, hari tu saya ada hantar dekat Puan CJ untuk tanda tangan. Sambil balik dekat dalam ni. So hantar dua CJ je lah kan? Pertandingan dengan Buat Aina je kan? Betul. Maksudnya yang CJ pertandingan tu siapa yang menang tu nak kena-kena juga ke? Dia macam ni pertandingan. Ada dua jenis.
Samalah satu jenis tapi wording dekat dalam tu perkataan dia tu satu lagi penyen satu penyer penyertaan lagi satu penghargaan penghargaan ni pun mana satu ni apa Emina ni satu peserta. Peserta. So satu lagi sijil setia semualah. Semua pelajar. Mengikut jawatan kuasa masing-masing. So ada tiga benda untuk sijil. Design berbeza lah. Ini sijil ini maksudnya penghargaan lah. Okay. So ada tiga design. So at least setiap orang dapat tiga sijil daripada kelab ni. Saya akan cuba untuk dapatkan tanda tangan daripada KJ either one lah. Ini daripada KJ ke tak lah masa tu. Okay boleh? Boleh Puan. Boleh. Sijil semua dah ada design kan hari tu kan? Alright, so okay lah. Saya injak lah masa. 9:30. Okay, everything in 8 dokumen ni saya nak 9:30. Saya akan go through one by one. By 11, saya akan... Kalau saya dah siap dia, saya beritahu. Tak sempat siap 11. Saya sewak terus. Saya nak settlekan hari ni, markah semua saya nak key in. Okay, ada isu lagi tak perkara berbangkit? Guru-guru, are you okay? Puan, saya tak faham lah, Puan. Okay. Hello. Yang mana yang guru-guru tak faham? Saya tak faham ni macam from laporan. From laporan saya tak faham. Okay, apa? Yang mana kena send? Semua. Yang mana kena... Semua kena send, okay. Semua, combine, gabungkan semua sekali. Report webinar, report pertandingan. Masuk dalam tu, combine, hantar. Okay Puan, okay. So Puan, saya tanya lah, laporan pertandingan ni dekat kawan saya. So saya kena bagi tahu dengan dia lah. Sebab saya dengan dia je buat. Like, saya punya email lah. Awak buat laporan ke? Laporan apa buat? Yang pertandingan tu kan? Yang puan suruh tu. Okay, awak buat untuk laporan pertandingan. So, nanti awak bagi dekat SU Akira. Siapa SU pun? Saya... Ini, saya dah buka ni. Akira. Tengok dekat link tu lah. Okay, Puan. Nanti jawatan kuasa pertandingan, jawatan kuasa pertandingan buat satu report, jawatan webinar buat satu report. Bagi dekat Indo, SU Indo, Akira akan combine. Okay Puan. So saya kena bagi kepada setiausaha lah. Ya, yeah, setiausaha Indo. Okay Puan. Okay. Okay Puan. Soalan lagi tak? Yang lain? Yang lain okey ke? Saya rasa okey lah sebab tak ada soalan tu. Alright. So kalau tak ada, saya lepaskan awak. Dalam masa satu jam, saya nak complete semua dokumen ini. Okey, saya akan semak pukul 9:30. Saya inform dalam grup sekiranya saya dah set siapa yang baru masuk ni. Saya akan inform dekat grup mana yang dah semak. Ni eh, dokumen kelab.
Okey. Boleh eh? Okey, so maka dengan itu okey, kelas kita berakhir di sini. Okey, apa-apa please refer saya akan inform dekat dalam WhatsApp. Sekiranya dokumen tak lengkap ataupun ada pembetulan. So secara officialnya kelas kita berakhir di sini untuk kelas amalan 5S bagi kelas A. Maka dengan itu saya mohon maaf sepanjang kelas kita daripada semester pendek daripada mula sehingga akhirnya. Okay, maaf jika ada kekurangan kesalahan saya secara sengaja dan tak sengaja. So saya halalkan semuanya. Good luck all the best for your next semester untuk paper lain. Selamat maju jaya. Okay. Saya kosong-kosong. Okay, Sazliana okay. Apa? Faham puan. Okay, tak apa-apa ya. Kita tak apa-apa itu sahaja. Kita balik di sini. Sebenarnya senang saya tengok everything complete. So that's all for today for our class for this short semester. Okay, thank you semua. Thank you, Bon. Okay. Thank you, Melvin.